Hai, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, Cik Okit nak kongsikan resipi ayam grill ala kampung, iaitu menggunakan bahan yang ada dalam rumah sahaja. Tak perlu risau rumah tak ada serbuk cajun, serbuk paprika dan sebagainya. No problem. First kali memang kena ada dada ayam lah. Disebabkan beli ayam yang dah siap potong, so terpaksa pilihlah dada yang macam ni. So, Cik Okit just kelar-kelar saja dada ayam ni bagi panjang macam ni. Tak payah risau, kita punya dada ayam tak macam yang orang lain buat tu. Pakai je dada ayam yang ada dekat rumah tu, potong-potong bagi panjang macam tu. Kenapa dada ayam? Dalam proses menurunkan berat badan, dada ayam ni perlu ada dalam menu diet sebab dada ayam ni tinggi protein, rendah lemak tepung. Jadi kulit ayam tu buang ya, jangan ambil. Rendah kolesterol, rendah kalori. Kecuali kalau korang suka tambah sos-sos atau mayonis, kalori dia akan jadi lagi tinggi lah. Bahan perap yang pertama, gunakan lada hitam. Tumbuk sehingga hancur. Kemudian, masukkan bawang putih. Tumbuk sehingga hancur. Kalau tak nak masuk bawang putih pun tak apa ya. Terus masukkan halia. Tumbuk sehingga hancur juga. Hanya guna tiga bahan ini sebagai bahan perapan lah. Kemudian masukkan garam dalam setengah sudu makan. Okey, masukkan bahan perapan tadi, tiga bahan. Kalau sebatikan dan peraplah lebih kurang dalam 30 minit macam tu. Kemudian panaskan pan. Okey, Cik Okit tambah sikit air bagi basah ayam tu. Kemudian susun atas magic pan. Cik Okit memang sengaja basahkanlah ayam ni sebab Cik Okit punya style akan masakkan dulu ayam cara rebus. Tapi kita tak rebus dalam periuk lah, kita rebus je dekat magic pan tu lah. Naik susun, curahkan sikit air dan tutup magic pan tu sehingga ayam empuk. Bila ayam dah empuk, Cik Okit akan kuatkan api, keringkan air ayam tu. Biasanya Cik Okit buat terus sekali banyak. Jadi bila-bila nak pakai, just panaskan je. Boleh makan dengan nasi, boleh makan dengan wrap, boleh buat salad sayur ayam dan macam-macam lagi. Satu hari masak untuk 3 hari hingga seminggu. Ini merupakan salah satu cara untuk memastikan kita stay on diet tanpa terbabas. Lagi-lagi pada bulan puasa ni, sangat menjimatkan masa dan tenaga. Bila air ayam dah kering, terus masukkan minyak. Teruskan bakar atau grill sehingga ayam kelihatan kekuningan atau sedikit garing lah. Bila ayam dah siap, kita angkat dan sejukkan dulu. Lepas tu baru kita masukkan dalam bekas dan masukkan dalam freezer. Okey, selamat mencuba. Jangan lupa like dan komen. Bagi yang belum subscribe, tekan butang subscribe dan tekan loceng.